cubaan suara 1 2 3 讲啊。 Shalawatul mulakan kelas lewat malam kita dengan bacaan umbul kitab al-fatihah. InsyaAllah kita mulakan Akbar. Shalawatul kembalikan. Allahu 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 Akbar. Al أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا اللهم صل على نحمدك واشفع من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربي زدنا علما وارزقنا فهما ربي ورزقنا فهمه اللهم انا نسالك علمنا اللهم افتح لنا ابواب العلم اللهم افتح لنا ابواب العلم اللهم افتح لنا ابواب العلم ربي يسر على ما رب الامين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي ولا حول ولا قوة الا بالله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم بين الحمد لله اشكر على الله سبحانه وتعالى kerana masih lagi memberi kita pernafasan, masih lagi memberi kita kesihatan, masih lagi memberi kita ruang dan peluang untuk sama-sama mengikuti kelas pengajian musakarah bab faraid menggunakan kitab idaman penutup penggal yang ketiga. Baik insyaAllah kelas lewat malam kita pada malam ni kita nak sambung lagi pada perbahasan yang seterusnya, pada topik yang seterusnya boleh buka pada muka surat tujuh kitab idaman penuntut penggal yang ketiga ataupun jilid yang ketiga muka surat tujuh baik jadi sebelum kita masuk kepada kita punya topik pada malam ni aa, sedikit kita buat ulang kaji apabila disebut mengenai faraid maka rukun bagi ilmu faraid itu ada tiga si mati waris yakni orang yang menerima aa, pusaka dan juga harta. Jadi apabila kita faham macam tu, kalau kata orang ataupun tuan harta tu tak mati lagi, maka tak boleh nak dibahagikan lagi lah untuk atas jalan pusaka. Sebab apa? Sebab dia adalah harta orang yang hidup. Faraid-faraid ni mesti harta kepada orang yang dah mati. Yakni tahkik mati. Ha, maka dekat situ, kena tahkik mati orang yang mati, kena Ha, ah, tahkik ni maksudnya yakin lah. Maksudnya tahkik ataupun yakin si mati tu mati. Ah, ataupun tuan harta tu mati. Ah, kemudian mesti tahkik dan juga kita kata yakin bahawa waris itu hidup sewaktu si mati itu mati. Ha, ah, macam tu. Baik, kemudian apabila kita sebut fara'id juga, maka kita kena nampak gambaran bahawa ahli keluarga si mati, kaum kerabat bagi si mati itu terpecah kepada dua adanya ahli keluarga ataupun kerabat yang boleh mengambil pusaka ada yang tak boleh mengambil pusaka bagi mereka yang tak boleh mengambil pusaka si mati ha, jadi mereka yang kaum kerabat yang tak boleh ambil pusaka bagi si mati dinamakan sebagai zawil arham itu adalah suatu gelaran kepada ahli keluarga yang tak boleh nak ambil pusaka si mati bukannya kita kata apabila berlakunya kematian semua uh, Kita kata semua ahli keluarga Boleh nak mengambil Atau pusaka bagi si mati Tak boleh Ada yang boleh ambil Ada yang tak boleh ambil Maka yang tak boleh ambil itu Nama dia Gelaran dia adalah Zawil Arham Baik Kemudian waris yang boleh mengambil Ataupun kaum kerabat Yang boleh mengambil pusaka itu Disebut sebagai ahli waris Di mana ahli waris itu Terpecah kepada dua Ada ahli fardu Ada ahli asobah Maksudnya ada ahli Keluarga Yang Mengambil fardu disebut sebagai ahli fardu ada ahli keluarga yang mengambil atas jalan taksib yakni asabah jadi kita panggil ahli asabah baik ya jadi malam ni kita nak sambung yang perbincangan dekat situlah baik buka mengusak tujuh tengok topik atas sekali tajuk yakni fardu baik kita tengok pada point 1 3 6 Qala al Dalam bab faraid perkataan fardu itu maknanya nya fardu habuan ha, boleh habuan habuan mana yang ditetapkan Kodarnya Kodar habuan oleh syarak ha, oleh syarak yakni syariat yakni Allah taala lah ha, oleh syarak Syaraq, yang ni syaraq lah. Yang ni oleh Allah Ta'ala lah. Tuan bagi syaraq tu. Baik, kata tetap-tetap tadi tu kepada ta'luk. Ha, ta'luk pada kata habuan yang ditetapkan. Kata ditetapkan, ditetapkan kepada seorang waris. Boleh. Ha, contoh macam isteri bagi si mati. Bila si mati tak ada anak, isteri akan dapat satu per empat. Contoh si mati meninggalkan anak perempuan seorang akan dapat satu per dua, ha, ataupun kita kata si mati meninggalkan berbilang anak perempuan maka akan dapat dua per tiga. Si mati meninggalkan ibu tak meninggalkan anak maka ha, ibu bagi si mati akan dapat satu per tiga. Ha, tu lebih kurang macam tu lah. Baik. Ha, jadi kalau nak tengok lebih lanjut boleh buka kitab cahaya mastika pada muka surat 34. Kitab cahaya mastika pada muka surat 34. Jadi kat situ dah sebutlah pada poin 27. Sekalian waris-waris yang terbaca sikit kat dalam kitab cahaya mastika. Sekalian waris-waris yang tersebut di dalam fasa 24 dan 25. Kalau fasa 24 yakni 5 orang ahli waris lelaki dan 25 fasal ke 25 yakni 10 orang ahli waris perempuan itu ada yang terhak mendapat pusaka dengan jalan fardu dan ada yang terhak dengan jalan ta'asib yang ni asabah. Ha, jadi ada waris yang dapat secara fardu yang mana telah disebutkan di dalam Al-Quran yang ni. Ha? Ha, kita kata nisfu, robak, sumul, ha, sulusani, sulus, sudus. Haa tu. Haa tu. Boleh. Ha yang mana Allah Taala tetapkanlah di dalam Al-Quran yakni farirutam min Allah. Ah ha, daripada ketetapan Allah. Ah ha, boleh. Ha, tapi kalau kata ahli asabah dia tak ada lah macam saya sebut banyak kalilah. Ahli asabah sama ada dia menanti mengambil seberapa baki selepas ahli fardu dah ambil ataupun kita kata dapat kesemua harta contoh macam anak tunggal. Si Mati meninggalkan seorang je anak lelaki. Ha, tu kita nak mudah faham lah. Kita buat contoh macam mana. Si Mati meninggalkan seorang anak lelaki, maka semua sekali dia akan ambil. Ataupun, Si Mati meninggalkan beberapa orang anak lelaki, maka semua sekali dia akan ambil, tapi kena bahagi mengikut bilangan berapa orang, uh, bilangan anak lelaki tadilah. Ataupun, keluar kosong, tak dapat langsung sebab apa, ahli fardu dah menghabisi harta. Habislah. Tak dah lah. Baik jadi kalau kita baca lagi dalam kitab Cahaya Masika ni, dia kalau ikut ni ada tak? waris. Ha, kalau dalam kitab Idama pun itu dia sebut waris perempuannya, dia tak sebut waris lelaki. Kalau dalam kitab Cahaya Masika ada. Dan kita cari dia sebut macam mana? Sekalian waris-waris pihak lelaki mengambil pusaka dengan jalan taksim ini bah Anak lelaki, cucu lelaki, bapa, datuk, Ah, ha, saudara lelaki si ibu sebapak ataupun saudara kandung lah. Saudara lelaki sebapak, saudara ah ha, kita kata anak lelaki bagi saudara lelaki si ibu sebapak, anak lelaki bagi saudara sebapak. Bapak saudara yang si ibu sebapak dengan bapak si mati, bapak saudara yang sebapak dengan bapak si mati, anak lelaki bagi bapak saudara yang si ibu sebapak dengan bapak si mati anak bagi bapa saudara yang sebapa dengan bapa si mati ha, tu tu tertib asbah lah tu ha lepas tu penghulu ha, Ini tuan bagi hamba yang mana zaman sekarang dah tak ada ha, tu tertib ha, tu kita kata waris lelaki sekalian waris lelaki itu mengambil atas jalan ta'sib ta kita kata melainkan dua orang saja ahli uh, waris lelaki yang akan ambil atas jalan Faru. siapa dia suami ataupun saudara seibu. Ha, tu kena ingat tu senang lah tu. Okay, eh, baik, habis. Ha, apa tu kalau kita baca tuas dari kitab Ah, ha, idaman pun tu lah. Ha, dia sambung kat situ. Ha, cumanya satu lagi, Baitumal. Ha, jadi Baitumal dia, apa dia punya, ha, kita kata dia ambil pusaka atas jalan apa? Sebabnya, sebab ha, j, apa kita kata ha, jihad Islam. Yang ni bank tu, ah, ha, yang ni bank ataupun Baitumal itu adalah ha, jihad tu Islam lah, pihak Islam. Ha, lepas tu dia ambil pusaka tu atas jalan apa? Atas jalan taksib yang ni asobah ataupun kita kata menghabisilah. Apabila contoh si mati meninggalkan anak perempuan, maka tak habis lagi harta tu. Maka akan balik kepada kepala uh, Baitul Mal lah. Ha, boleh. Contoh-contoh ya, nak pergi faham lah. Baitul Mal tu atas, ambil atas jalan apa? Atas jalan menghabisilah. Contoh si mati. Contoh dia meninggalkan siapa? Dia meninggalkan anak perempuan je seorang. Maka jalan pengiraan dia anak perempuan akan ambil satu per dua maka kita faham dah, apabila anak perempuan ambil separuh maka ada lagi separuh. Separuh tu siapa nak ambil? Haa kat situ lah baik teman. Maka asal masalah daripada dua. Haa ni nanti kita akan bicara lah ni asal masalah ni. Baik, jadi anak perempuan nak ambil separuh daripada dua ataupun kita jalan panjang dia dua, kita bahagikan dengan dua maka kita akan dapat sah satu. Maka ada baki dia satu. Satu ni balik kepada siapa? Inilah yang disebut sebagai betumal. Dia menghabisi atas jalan ta'asi. ni asobah. Ha, dan mana kalau dekat Malaysia pula dia beramal macam mana apabila harta tak habis akan balik kepada baitul mal. Kalau ahli asobah tak ada lah. Ha, dia macam tu. Aa, jadi banyak lagi lah huraian-huraian dia tu Tu cuma kita sepintas lalulah aa, Dan juga kalau dalam kitab idama penuntut yang kita muzakarah ni Saya tak bercadang untuk kita panjang-panjangkan perbahasan tu Sebab nanti kita baca kitab yang lain lagi Panjang lagi perbahasan Jadi kita ikut apa yang ada dalam kitab lah Okey baik, jadi kita tengok dalam kitab idama penuntut Olam Musanif Sambung lagi Sekalian waris Waris pihak perempuan mengambil pusaka dengan jalan fardu. Maka dia kata pun sekalian ahli waris perempuan mengambil atas jalan fardu. Jadi apabila disebut fardu maka dah ada dia punya bahagian dia lah. Sama ada satu per dua, satu per empat, satu per lapan, dua per tiga, satu per tiga dan satu per enam. Ada dah. Melainkan, yang ni pengecualian Kata, sekalian uh, warif perempuan tu mengambil atas jalan uh, fardu tu Melainkan, tak mengambil atas jalan fardu Puan yang memerdekakan hamba Yang ni penghulu bagi hamba yang Penghulu dia tu perempuan lah ha, boleh. Jadi dia ambil atas jalan apa? Dia akan ambil atas jalan asobah Yang ni uh, taksir lah Ataupun asobah binafsi Kalau bahasa Melayu, asobah dengan sendiri boleh. Hmm, tu. jadi apa bila kita sebut fardu fardu tu ada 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 enam lah. Boleh. seperti dalam ha, dalam matan ha, rahbiyah. Ha, babul furudi al-muqaddarati fil kitabillah wa'lam bi anna irsanau anil huma fardun ta'sib ta ah ha, saya salah, ah jangan